Puasa tidak ada hilalah tidak asim ambaqade bagel kainah diperahim kubal masanjakin memangburukin kes terlukin terasing orang yang memang jadi kita bersyukur adalah Allah swt kerana sekali berkali kali Allah swt ingin kita untuk amli majlis dikeh. Masih ilmu pada minggu yang terakhir Isnin malam sasa minggu yang keempat pada bulan ini dan kita menyambung pengajian kita menggunakan kitab usul tahqiq Surat surah 85 nak masuk 86 kalau mau ni sudah hari, sudah ke nak Hana wa rahimahullah Warafa'na bihi bi'ulumihi Fiddaraini amin ya rabbal alamin kita ulang sikit Saya rasa ni sudah ya Kita ulang sikit Dan berkata Tuan Barahimahullah Barah Semoga bermanfaat dengannya Dan punya untuk tujuan kebahagiaan dunia akhirat kita Amin ya, ya rabbal alamin Perbuatan yang tidak dilakukan dengan sengaja itu Dinamakan ijbari Yang tidak paksaan Ataupun iltirari Artinya dikreasi Surah ni kan Iaitu semata-mata perbuatan Allah SWT juga Manakala perbuatan dilakukan dengan sengaja Dinamakan ikhtisabi usaha Atau ikhtiarif Artinya pilihan Iaitu perbuatan yang sabit berkaitan usaha Dan pilihan makhluk okay, Jadi sebab perbuatan bawah ni ada kaitan dengan tu Jadi saya akan ulang sikit ya dan khusus pada orang tak ada Yang sudah Dia perbuatan makhluk ni bagi mereka Pertama dikenal sebagai perbuatan il Kirari Atau Ijabari Iaitu perbuatan yang kita Tergagak Ataupun terpaksa Kita cakap apa? Ha? Ha? Paksa lagi? Keterani, hidbari Itu apa Tak, tak keras Deklarasi, tak keras ya. Ter -terkeras. Dikerasi, terkeras. Yeah. Mana tak ada Pilihan Dan akan di Dan Di Bertanggung jawabkan dalam kitab tak ada ya, contoh tegupan jantung ada gigi arah Kusingan uh, darah mengapa blood circulation blood circulation jadi ini kita tak boleh kawal omong, ya yeah? Malah menua badan kita daripada muda dari timur Dia panggil perbuatan dia terari, ikhbari Tergagang, terpaksa, ter terkerasi Dan tak ada pilihan Dan tidak ada yang menjawabkan Mana dia tidak akan menjawabkan atas masa Tak ada dosa, tak ada maaf ya? Sebab kita tak perlu buat pilihan Dia ini semata-mata perbuatan Allah Ta'ala Jadi kalau menurut Ahlu sunnah wal jamaah dan Mu'tazila Duh Perbuatan ini Datangnya dari kehendak Allah Kehendak Allah ya? Datang daripada Iradatullah Makna ini adalah semata mata perbuatan Allah dan pilihan Allah Bukan perbuatan makhluk Atau pilihan makhluk satu iradah daripada makhluk perbuatan yang kedua ini kita nak bincang hari ini dipanggil perbuatan jenis ikhtiari ya Ataupun dia tulis ik Ik Tisabi Ikhtiari atas pilihan makhluk Iktisami atas usaha mak makhluk ya. Jadi ini ada pilihan Mana manusia makhluk boleh memilih Dan akan di Pertanggung Jawabkan Dari situ, dapat dosa atau pahala Contoh dia sebut empat maksiat ya zina ataupun umpat ataupun bunuh dan lain-lain atau boleh sebut pahala solat atau puasa atau zakat tak tunaikan atau tidak tunaikan jadi dia ada pilihan ada makhluk dan akan dipertanggungjawabkan bila zina membuat bunuh segala maksiat dapat dosa bila sana puasa zakat apa apa tak ada. dan berakhir dengan berakhir dengan syurga ya. Jadi kalau menurut Ahlus Sunnah Wal Jamaah A ni datang dari Allah. Tapi Mu'tazilah dia tak setuju. Mu'tazilah kata baik yang ni baik dari Allah. Yang kedua, Zilam empat puno dari makhluk. Ha, jadi ini kita clash dengan al-Quran Mu'tazila. Tapi pakat bersepakat dalam bab perbuatan ibtirali dan ijbari. Dua-dua datang kepada Allah. Dua panjang tu, menggigil, blood kita yang wise. Semuanya datang kepada Allah. Al-Sulah Zuhan, Mu'tazilah bersetuju. Beza kita dalam Mu'tazilah adalah dalam bab perbuatan yang ada pilihan Allah SWT kata dua-dua datang pada Allah kalau salat ta'at pun iradah Allah, kalau salat maksiat pun iradah daripada Allah tetapi sambil dengan pilihan makhluk jadi Mu'tazilah dia tak setuju dia kata kalau orang salat, puasa, zakat itu datang pada Allah iradah tu Allah, perbuatan Allah tapi kalau orang mengumpan, awak zina, awak bunuh orang, bukan buatan Allah, buatan makhluk. Sebab takkan Allah tak yang nama dia Tuhan, yang maha baik, nak buruk pada makhluk. The dia. Masalah dia adalah di sini. Ya? Yang buruk datang pada makhluk. Kita dah bincang banyak kali, baik buruk, taat maksiat, beriman kufur, dia datang kepada Allah berdasarkan empat kali. Kita sekali lagi. Baik, guru dari Allah. Antara dalilnya satu An-Nisa 78 berbunyi kul kata kalau Muhammad kulum min indillah semua kau yang berlaku datang daripada Allah. Allah. Takkan saya sehat kepada Allah saya sakit bukan perbuatan Allah saya saya sakit saya dulu kepada Allah bila saya bahagia datang kepada Allah bila saya derita pun cerita, datang kepada Allah takkan bila saya bahagia datang kepada Allah derita datang kepada siapa makhluk Allah Ta tak takkan Allah Ta'ala tak berkuasa untuk buat saya derita dikul kullum min indillah kata kawan Muhammad sepuluh datang kepada Allah lagi Az-Zumar

wa ma ta'amalun ni as-safat kita ayat sambunglah. lagi fatir ayat 3 Allahu hal eh? min khaliqin hal min khaliqin ada tak min khaliqin Ghairullah Ada tak pencipta selain daripada Allah? Sudah pasti tidak ada Mana ada pencipta selain daripada Allah Mereka pukul dulu datang kepada Allah Jadi yang ikut ni kita nak bincang yang ni Kenapa ada perbuatan baik dan buruk? Apa hikmah yang Allah Ta'ala menjadikan segitu Ada ta'at, ma ad, ada maksiat, ada iman, ada kufur. Nah, inilah yang dibincangkan oleh Tuan Pengarah pada surat 86. Start daripada hikmah. Kalau mu'allif rahimahullah Hikmat Allah subhanahu wa ta'ala Menjadikan keadaan perbuatan seperti di atas Yaitu perbuatan yang ikhtiari Yang ikhtisabi Yang yang mempunyai unsur Boleh dibuat pilihan Yang boleh diusahakan Apa itu maknanya? Ya Ialah pertamanya Kerananya, Kerana Allah subhanahu wa ta'ala hendak meletakkan beban dia panggil panggil apa? taklif jadi orang yang kalah dipanggil orang yang dibebani dengan hukum syarak atau syariatnya supaya sampai yani ia berkait ia dengan ikhtiar usaha makhluk apabila dengan sengaja manusia dan jin melakukan apa yang disuruh olehnya dan meninggalkan apa yang tegah olehnya atau melakukan apa yang ditegahnya atau meninggalkan apa yang disuruhnya jika tidak sengaja maka ia adalah semata-mata perbuatan Allah SWT walaupun pada zahirnya dibuat oleh makhluk Maka tidak diletakkan beban taklif atau hukum syarak ke atas mereka yang melakukan dengan tidak sengaja itu. Ini eh, hikmah yang pertama. Kenapa Allah Subhanahu Wa Taala menjadikan perbuatan manusia terbagi untuk begitu? Dan hikmah kenapa Allah Taala menjadikan perbuatan manusia ada dikategorikan sebagai perbuatan ikhtiari ikhtisabi. Supaya Allah SWT boleh meletakkan beban syarak kepada makhluk betul? ya supaya akhirnya makhluk yang baik dapat pahala mahala ada makhluk yang jahat berdosa makhluk yang melakukan ketaatan meninggalkan perbuatan yang di dilarang Tuhan dapat pahala. Adapun meninggalkan taat dan melakukan perbuatan yang di dilarang Tuhan maka mendapat do dua makhluk saja dikala as-saqalani dua makhluk yang dibebankan beban syara iaitu jin dan manusia berdasarkan firman Allah taala wa ma jinna wal insa illa liya'budun tidaklah aku cipta jin dan manusia kecuali untuk beramal ibadah kepada diriku jadi yang pertama yang kita bincangkan hikmah kenapa Allah Ta'ala buat perbuatan yang sebegini yang antara lain dibahaskan spesifiknya pilihan agama berkenaan dengan perbuatan syariah so, supaya Allah Taala boleh mengatakan berlainan syarak syar, berlainan ya syar. yeah? supaya so, di situ makhluk yang beriman dan makbala yang melakukan uh, kita kata apa uh, uh, kekufuran dosa taat dan makbala kufur ke dosa tak masuk surga yang kufur dan neraka Jadi perkara-perkara yang rupanya syarak ni Itulah dia panggil hukum taklifi Sini ya, saya tulis sini Dia panggil beban syarak Nanti kita dia tulis apa? Taklif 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 ini ada lima Dalam kitab tak ada, boleh tuan-tuan baca Ya, ini saya elaborate, saya salah. Ada lima. Ya. Pertama dipanggil al amru Yang kedua dipanggil an-nahyu. Yang ketiga dipanggil at-takhyir. Ini bukan salah. al amru makna perintah. Saya tak boleh lima siapa lah, sama. Dia ada dia ni pecahan dia. An-nahyu dipanggil la larangan. Atakhiru Atakhiru dipanggil pi, Pilihan Perintah dengan jazmi Dia panggil Ini dipanggil pelajaran usul fiqh Iaitu dengan tegas perintah tersebut Aqimu salam Wa atu zakah ya? Dengan tegas Itu dipanggil wa Wajib Zermalah wajib tak Wajib lima waktu sehari semalam Ya, wajib puasa di siang hari bulan Ramadan. Wajib bayar zakat belum cukup hal dan nisabnya. Wajib mereka haji sekiranya ada istiqomah kemampuan. Wajib. Mereka dengan tidak tegas, tegas, tidak tegas dipanggil gaya jasmi. Syarat suruh, tapi tak setegas yang yang satu tu, yaitu dipanggil su, Sunnah ataupun mustahabba ataupun tatawwu dia panggil ya ataupun mandu contoh tulis Hutang oh, tulis hutang oh, sebuah al jika tanda yang tum bidain ila ajal musamma waktu hu jika kamu menanggungkan pembayaran hutang kepada seseorang pemiutang hendaklah kamu menulisnya. Faktubuhu, saya ramah perintah tulis tapi perintah tu tidak tegas tak sampai jadi wajib hanya sunat saja jadi kita perintah dengan tidak tegas okey larangan pula ada larangan dengan jazmi ya yeah. bil jazmi tegas itu dia panggil haram la taqrabu zina jangan kamu mendekati zina bukan la tasni dekat zina pun tak boleh apatah lagi zina mereka akan tinggal pula ada perintah Allah Taala dengan larangan Allah Taala dengan tidak tegas contoh cabut uban cabut uban hukumnya eh, apa di situ makro makro Tidur menera makro ya masuk masjid surau dengan kaki kiri makro Ya, pakai baju dengan tangan kiri terlebih dahulu Tanggal baju dengan tangan kanan terlebih dahulu Pakai suar dengan kaki kiri terlebih dahulu Tanggal suar dengan kaki kanan terlebih dahulu Makro ya, Ada larangan Ada larangan Tapi sampai jatuh haram Tegas Selain Tidak tegas Kalau tidak tegas Di dunia jasmi Di khairi jasmi Dia panggil makro Hidup menerang Minum, makan, berdiri Makro hukumnya Nah kan? kan? Boleh Taklif kita begitu, beban kita begitu, beban sorak. Tetapi dengan tidak tegas. Makro. yang ini pula ada pilihan. Dia panggil mubah. Mubah ha? harus. Tak hukum yang spesifik untuk itu. Contoh, makan, minum, jalan, melompat, mengandang, umum. Umum saja. Hidup, dia umum. Jadi ini lima taklif syarak. Hikmah kenapa Allah Ta'ala menjadikan perbuatan manusia ada yang sifat ikhtiari, di kisabi adalah untuk implement untuk menerapkan untuk menjalankan lima hukum syarak ni dia panggil hukum taklifi atau dia panggil lima hukum taklifi ini hikmah yang pertama kenapa Allah Ta'ala buat perbuatan makhluk macam tu ya supaya boleh ada taklif taklif Barulah ada perundangan Islam, Baulah ada cara, baulah, baulah ada peraturan, syariat. Okay. Yang kedua, kenapa Allah Ta'ala menjadikan perbuatan manusia begitu? maknanya beban syariat itu, taklif itu dipanggil. Beban syariat, taklif itu. Panggil taklif, beban syariat dipanggil taklif. Dapat menzahirkan keadilan dan kasih sayang Allah SWT ke atas makhluknya, manusia tulis itu dan jin taklif ha, ini bukan manusia saja, bahkan kepada jin sekali bahkan jin ini mula-mula di sebelum manusia 20,000 tahun ya, 20,000 tahun sebelum Allah Ta'ala cipta makhluk manusia pertama Nabi Adam, Allah Ta'ala dah cipta jin ya, berasal daripada satu Bapa jin wa khalaqal janna min min nar dan dijadikan jain bapa jin dari perkucuk api itu merujuk kepada Azazil bila dia akan sujud kepada Nabi Adam dia terhaku dan dosa pertama makhluk kepada Tuhan dipanggil Dengki hasad ya ya Uh, minta maaf, sombong dia kata, khalaqtahu min tin wa khalaq khalaqta min nar wa khalaqtahu min tin aku ni pada api sedangkan dia buat daripada tanah macam mana api nak tunduk pada tanah dia kata betul dosa pertama makhluk pada Tuhan dipanggil takabbur sombong akhirnya dihalau hamba keluar dari syurga daripada azazi tubuh segala makat 20 ribu tahun akhirnya jadi iblis makhluk yang makhluk yang sama ya ada dua makhluk, ya? makhluk jin dan manusia. Kerana syarat itu suatu perundangan yang diperundangkan ke atas manusia dan jin. Malaikat tidak tuan ya. Malaikat tak wajib semayam tak haram berzina. Sebab malaikat bukan bukan mukallaf. Dia tidak diuji dengan nafsu ya. Dia semata-mata taat kepada Allah Taala la ya'sunallaha ma amaruh wa yafalu nama yuk Ya, sekali-kali tidak akan maksiat kepada Allah. Ya, dan sentiasa mengkali menyudut segala perintah Allah Taala yang diperintahkan kepada mereka semua. Okay. Ini untuk mencapai objektif tujuan hidup mereka sama ada di dunia maupun di akhirat. Maknanya adalah Allah Ta'ala nak menzahirkan, menjajalikan keadilannya kepada makhluk. Malahan dengan taklif pembancara itu juga dapat dijadikan sebab bagi melayakkan Allah SWT berikan jalan ni amat syurga yang kekal abadi kepada mereka yang beriman dan bertakwa. Manakala mereka yang tidak beriman dan kufur pula dengan sifat keadilannya melalui taklif beban tersebut menjadi sebab harus dibalas oleh Allah SWT ke atasnya dengan azab yang pedih. Nah, jadi kita sebut di situ hikmah kenapa Allah Taala menjadikan perbuatan manusia dengan sifat ikhtiari atau ikhtisabi tak lain tak bukan adalah untuk menunjukkan Menzahirkan, mentajalikan keadilan dan kasih sayang Allah Supaya orang yang buat baik terbela dengan kebaikannya Akhirnya dapat pahala dan syurga Dan supaya orang yang ingkar, yang buat dosa, yang kufur dan maksiat Akhirnya dibalas atas keringkaran dia dilakukan ya. Supaya di situ ada nilai ta'at bila diuji dengan maksiat Ya ada nilai syurga bila disaingi dengan nerak, neraka supaya orang buat baik ada nilai dan akhirnya diganjai Tuhan dan supaya orang yang buat jahat itu dibalas atas kejahatannya diadili oleh Allah Subhanahu wa taala dan berakhir dengan dosa yang akhirnya destinasinya menuju neraka supaya di situ saya lagi dia nak beritahu adalah semata-mata untuk menunjukkan keadilan Allah Ta'ala. Sebab Allah Ta'ala ya, nak mentajalikan, menzahirkan keadilannya kalau Allah Ta'ala tak buat, tak berikan jalan kepada orang baik dan tak balas dengan dosa setelah kepada orang yang jahat. Macam mana kita nak nampak Allah Ta'ala adil kalau tidak diuji dengan perkara taklif begitu. Tuan-tuan, ya? Dia ya? fahamlah eh, di sini. Kenapa Allah Ta'ala menjadikan perbuatan manusia ikhtiari ikhtisami yang pertama supaya di situ boleh diperlibatkan taklif beban cara yang kedua supaya di situ Allah Ta'ala boleh menzahirkan, menunjukkan keadilan oh, orang, orang baik tak masuk dalam syurga orang jahat tak masuk dalam syurga adil lah orang dalam syurga kalau orang baik masuk dalam syurga orang baik masuk dalam syurga orang jahat pun masuk dalam syurga Waktu itu, tak ada nilai keadilan Allah Ta'ala, kita tak boleh nak ha, faham. Sebab satu kau yang logik. Mana ada itu kan? Kalau baik dengan jahat, sama saja pada mata Tuhan kan? Nah, itu diberi ikhtiar pilihan. Jadi insyaAllah kita akan sambung melalui sentiasa difahami bahawa semuanya segala berlaku di dunia atau di atas muka bumi ini bukannya suatu peristiwa penangan. Kata Muallimul Haramillah, orang yang berwajah muliakini, dan ta'annya bihi, wabilumihhi fitkara ini. Amin ya Rabbal alamin. Semuanya. Terdapat Tuhan Nabi